Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu hazana iza syi'ta sahla. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pada yang terhormat Imam Besar Masjid Wilayah Persekutuan yang saya kasihi, pada yang dikasihi pada segenap para alim ulama, para imam, para masyayikh yang mengikuti majlis yang mulia ini, wabil khusus kepada segenap hadirin wal hadirat hafizakumullah yang sentiasa bersama kami di program Serambi Ilmu Online, dengan harapan ilmu yang kita mendapatkan ini adalah ilmu yang bermanfaat fi dini wa dunia wal akhirah. Hadirin wal hadirat hafizakumullah, insya-Allah kita akan meneruskan pengajian kita tentang Siyarus Salikin karangan Syekh Abdul Samad Al-Farin Bani, muka surat 241, cetakan tahqiq Syekh Fahmi Zamzam atau Khazanah Banjariah. Kita masuk kepada yang kelima. Hadirin wal hadirat hafizakumullah, muallif berkata kelima sembahyang pada hari Khamis, iaitu sabda Nabi SAW, man salla yawmal khamisi baina adh-dhuhri wal 'asri rak'ataini yaqra'u fil ula fatihatal kitabi marratan wa ayatal kursiyyi mi'ata marratan wa fis saniyati fatihatal kitabi marratan wa qul huwallahu ahad mi'ata marratan wa yusalli ala Muhammadin mi'ata marratan a'tahu Allahu thawaba man shoma Rajaba wa Sya'bana wa Ramadana wa kana lahu minas thawabi mislul hajjil baiti wa kataballahu lahu bi'adadi kulli man amana billahi ta'ala wa tawakkala alaihi hasanah. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Musa Al-Madini dan menurut Al-Imam Murtada Az-Zabidi sebagai hadis yang dhaif. Ingat, dhaif ini kalau menurut metodologi ulama ahli sunnati wal jamaah seperti Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala adalah boleh diamalkan sebagai fadailul a'mal sahaja, bukan akidah, bukan menghalalkan atau mengharamkan perkara. Maka dalam kes ini ia tiada kena mengena dengan akidah. Ia justru adalah bersifat amalan yang dianggap sebagai fadail. Ada fadail iaitu keutamaan, kelebihan. Dan juga tarhib iaitu mengajak kebaikan atau menjauhkan orang daripada maksiat dan lain-lain. Artinya, barang siapa sembahyang pada hari Khamis antara zuhur dan asar 2 rakaat, padahal ia membaca pada rakaat yang pertama akan surah Al-Fatihah sekali dan ayat Al-Kursi 100 kali, dan pada rakaat yang kedua surah Al-Fatihah sekali dan Qul huwallahu ahad 100 kali, dan kemudian daripada sembahyang itu mengucap salawat ia atasku 100 kali, nescaya memberi akan dia oleh Allah Ta'ala akan pahala seorang yang puasa Rajab dan Sya'ban dan Ramadan, dan adalah baginya daripada pahala seperti pahala haji orang yang haji ke Baitullah, dan menyuratkan Allah Ta'ala baginya kebajikan dengan bilangan tiap-tiap orang yang percaya dengan Allah Ta'ala dan bilangan orang yang tawakal atas Allah Ta'ala. Okey, lalu keenam tuan-tuan dan puan-puan, iaitu sembahyang pada hari Jumaat. Sembahyang sabda Nabi SAW, Yaumul Jum'ati salatun kulluhu ma min abdin mu'minin qama idza istaqallat syamsu wartafa'at qadara ramhin aw akthara min dhalika fatawadda'a fa asbagha al-wudu'a fa shalla sunnat ad-duha rak'ataini imanan wa ihtisaban illa kataballahu mi'atai hasanatan wa maha anhu mi'atai sayyi'atan. Riwayatnya maksud dia apa?
Di dalam hari Jumaat itu, sembahyang sekalian, tiada daripada seorang hamba Allah Ta'ala yang mukmin yang berdiri ia pada waktu apabila terbit matahari dan tinggi ia sekadar segalah atau lebih. Daripada yang demikian itu, maka mengambil ia akan air sembahyang. Maka menyempurnakan ia akan air sembahyangnya itu. Maka sembahyang ia akan sembahyang sunat duha 2 rakaat. Padahal ia beriman dan menguasai akan pahalanya. Melainkan disuratkan Allah Ta'ala baginya 200 kebajikan dan dihapuskan daripadanya 200 kejahatan. Hadirin wal hadirat azakumullah. Lalu diteruskan, wa man shalla arba'a raka'atin rafa'allahu lahu subhanahu fil jannati 400 darajatin. Barang siapa sembahyang 4 rakaat, nescaya mengangkatkan Allah Ta'ala baginya di dalam syurga 400 derajat. Wa man shalla 8 raka'atin rafa'allahu ta'ala lahu fil jannati 800 darajatin wa ghafara lahu dhunubahu kullahu. Dan barang siapa sembahyang 8 rakaat, nescaya mengangkatkan Allah Ta'ala baginya di dalam syurga 800 derajat dan mengampuni Allah Ta'ala baginya akan segala dosa sekalian. Dan sabdanya lagi, man shalla wa man shalla isnatai asyarah isnatai asyarata raka'ata kataballahu lahu 2,100 hasanatin wa maha anahu 2,200 sayyiatin wa rafa'a lahu fil jannati 2,100 darajatin. Iaitu, dan barang siapa sembahyang 12 rakaat, nescaya menyuratkan Allah Ta'ala baginya 2,200 kebajikan dan menghapuskan ia daripadanya 2,200 kejahatan dan mengangkatkan ia baginya di dalam syurga 2,200 derajat. Hadis ini menurut Al-Iraqi, dia kata apa? Iaitu, qala Al-Iraqi lam ajid lahu aslan wa huwa batilun. Jadi menurut Al-Hafiz Al-Iraqi, aku tidak menemukan bagi hadis ini sandaran atau asal sama sekali. Maksudnya sumbernya tak jelas dan dia adalah hadis yang batil. Jadi hadis yang ini hadis yang batil. Mungkin Imam Ghazali menyebutkannya atau menukilkannya dalam keadaan tidak mengetahui derajatnya. Qala fil ittihaf, kalau menurut Syekh Murtada Az-Zabidi, apa dia kata? Hadisun matrukun min riwayati Abi Nu'aim. Dia adalah hadis matruk, hadis yang ditinggal. Jadi yang ini kita tidak beramal dengannya, tuan-tuan dan puan-puan, kerana hadisnya adalah hadis yang batil, hadis yang matruk, seperti yang telah disebutkan oleh para hufaz di dalam bab ini. Walau bagaimanapun, apabila kita nukil daripada sumbernya, seperti yang ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin dengan terbitan Darul Minhaj dengan takhrij dan tahqiq yang agak mutqin, yang agak bagus, termasuk ditakhrij oleh Syekh Anas Asy-Syarfawi dari Damaskus, dia mengatakan di sini bahawa dalam hadis ini, apa dia kata di footnote-nya, hadis ini yang matruk ini, yang ditolak ini atau yang ditinggalkan ini, dia adalah berasal juga, ada juga disebut dalam kitab Qutul Qulub. Ini adalah kitab yang biasa Imam Ghazali jadikan sumber dalam kitab Ihya Ulumuddin dia, kitab tasawuf, ditulis abad di zaman Salafus Salih, iaitu abad ke-3 Hijriah ke bawah. Yang mana hadis ini berkata, rawaina an Ali bin Al-Husain bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, daripada ayandanya, daripada atuknya, berkata sami tu. Itu titik. Wa dzakarahu, dan dia sebut hadis tersebut. Wa qala Al-Hafiz Az-Zabidi, kalau menurut Al-Hafiz Az-Zabidi yang mengarang Ittihafus Sadatil Muttaqin syarah kepada Ihya Ulumuddin, seorang muhaddis juga, apa dia kata? Aku menemukan hadis ini aku menemukan fiturratil kitabi, di dalam pinggir atau tepi
catatan tepi dari kitab apa yang disebutkan nasnya huwa fi qurbanil muttaqin, iaitu hadis ini adalah kitab Qurbanil Muttaqin li Abi Nuaim, oleh Abi Nuaim, bimaknahu dengan maknanya, wa isnaduhu, adapun sanadnya adalah matruk. Itu yang saya sebutkan tadi, sanad dia matruk. Ini boleh rujuk dalam kitab Ittihafus Sadatul Muttaqin. Ammal qit'atu al-ula minhu, kalau bahagian awal daripadanya iaitu yaumul jumu'ati, bahagian awal saja. Bahagian awal daripadanya wahya yaumul jumu'ati salatun kulluhu. Jadi kata-kata tersebut faqad rawaha, maka benar-benar telah meriwayatkannya Abdul Razak, oleh Imam Abdul Razak fil Musannaf, dalam Musannaf Abdul Razak, an Tawus, daripada Tawus. Wa kadza Ibnu Abi Syaibah, begitu juga Ibnu Abi Syaibah fil Musannafi, dalam kitab Musannaf. Jadi bahagian awal tu yaumul jumu'ati salatun kulluhu, itu ada diriwayatkan di dalam kitab-kitab yang lain. Ini. Jadi bagi saya, kalau bab ini kerana hadis dia matruk dan tidak dijumpakan, dan selain itu menurut Al-Iraqi hadis yang batil, ditambah pula dengan kataan batil, di sini, maka ini adalah hadis yang tidak diamalkanlah. Tapi menghidupkan Jumaat tanpa melihat hadis ini. For example, kita tutup hadis ini, kita tak pakai. Kita tinggalkan hadis ini. Kita tinggalkan kerana Imam Ghazali manusia, dia mungkin boleh tersalah dalam bab ini. Jadi kita tinggalkan hadis ini, tapi kita beramal dengan solat sunat pada hari Jumaat. Macam mana boleh? Of course, bagus. Hanya beramallah dengan solat sunat, solat sunat pada hari Jumaat. Solat sunat, solat mutlak boleh, dua. Solat duhanya dengan apanya, itu insya-Allah menghidupkan hari Jumaat. Itu tak ada masalah. Dan lagi sabda Nabi SAW, man dakhala al-jami'a yaumal jumu'ati fasalla 4 raka'atin qabla salatil jumu'ati yaqra'u fi kulli raka'atin alhamdulillahi marratan wa qul huwallahu ahad 50 marratan lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannati aw yura lahu. Jadi hadis ini riwayat rawahu ad-Daraqutni, diriwayatkan oleh Imam Daraqutni wal Khatib al-Baghdadi, gharib jiddan, hadis yang gharib jiddan. Apa dia kata? Artinya, barang siapa masuk di dalam masjid jami' pada hari Jumaat, maka sembahyang ia 4 rakaat dahulu daripada sembahyang Jumaat, padahal ia membaca tiap-tiap itu alhamdulillah, surah Al-Fatihah sekali, dan kullahu ahad 50 kali, nescaya tiada mati ia hingga melihat ia akan tempat kedudukannya di dalam syurga atau dilihatkan baginya. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Ketujuh, sembahyang pada hari Sabtu. Sabda Nabi SAW, man shalla yawmas sabti 4 raka'atin yaqra'u fi kulli raka'atin fatihatal kitabi marratan wa qul ya ayyuhal kafirun 3 marratin fa idza faragha qara'a ayatal kursi marratan kataballahu lahu bi kulli harfin hajjatan wa umratan wa rafa'a lahu bi kulli harfin ajra sanatin siyami nahariha wa qiyami lailiha wa atahu Allahu azza wa jalla bi kulli harfin sawaba syahidin wa kana tahta dhilli arsyillahi ma'an nabiyyin wa syuhada. Rawahu sahibul Quds. Diriwayatkan oleh pemilik atau pengarang kitab Qutul Qulub. Hadis dia dhaif. Artinya, barang siapa sembahyang pada hari Sabtu 4 rakaat, padahal membaca ia pada tiap-tiap rakaat akan surah Al-Fatihah sekali dan Qul ya ayyuhal kafirun 3 kali, dan apabila selesai ia daripada sembahyang itu, maka membaca ia akan ayat Al-Kursi sekali, nescaya disuratkan Allah Ta'ala baginya dengan tiap-tiap satu huruf akan pahala haji dan umrah, dan mengangkatkan ia baginya dengan tiap-tiap satu huruf pahala setahun, iaitu pahala puasanya dan pahala ibadatnya,
pada malam dan memberi Allah Ta'ala akan dia dengan tiap-tiap satu huruf itu akan pahala orang yang mati syahid, dan adalah pada hari kiamat bernaung ia di bawah arash serta anbiya dan syuhada. Dan adalah segala hadis. Jadi ini dia sebut. Tadi dah habis. Lalu disebut oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Ini bukan Imam Ghazali, tapi Syekh Abdul Samad Al-Falimbani kata, dan adalah segala hadis Nabi SAW yang menyatakan segala sunat sembahyang yang di dalam hari yang 7 itu tersebut pula di dalam kitab Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani yang bernama Ghunniyah, dengan isnadnya kepada sahabat Nabi SAW. Jadi menurut Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, apa yang disebut hadis-hadis ni yang ditakhrij oleh Syekh Fahmi Zamzam, bahawa ada yang daif, ada yang batil, ada yang matruk. Contoh dia, menurut Syekh Abdul Samad Falimbani, ia disebut dalam kitabnya Ghunniyah dengan isnadnya kepada sahabat Nabi SAW. Dan demikian lagi segala hadis yang menyatakan sunat sembahyang pada malam yang 7 yang lagi akan datang itu disebutkan pula oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirrahu di dalam kitabnya yang bernama Al-Ghunniyah itu. Jadi rujukan Syekh Abdul Samad Al-Falimbani di sini menurutnya adalah berasal daripada kitab Al-Ghunniyah karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Dan ternyata benar tuan-tuan, ini adalah kitab Ghunyatul Talib karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, yang meninggal tahun 561. Beliau adalah seorang wali kutub, Sultanul Awliya, bukan wali kutub lagi, iaitu Sultanul Awliya, ditahqiq oleh Syekh Fadil Al-Jailani. Kalau kita buka muka surat juz 3, muka surat 258. Di sini dia ada faslun fi dzikri fadli salati yaumil jumu'ati an ya Ali bin al-Husain bin Ali bin Abi Talib an abihi an jaddihi alaihim rahmatullahi wa barakatuhu wa salamuhu wa tahiyyatuhu qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul yaumul jumu'ati kulluhu salatun ila akhirih. Lalu ditakhrij, apa disebut di sini? Iaitu ditakhrij Qutul Qulub Abu Talib Al-Makki dan Nuzhatul Majalis wa Tanzihus Syari'ati Ibn Al-Arab Al-Kannani wal Ihya Al-Ghazali. Hadirin wal hadir hafizakumullah. Berarti ini menunjukkan Syekh Abdul Samad Al-Falimbani seorang tokoh yang banyak memutalaah dan dia menemukan sumber-sumber lain bagi hadis-hadis ini. Walau bagaimanapun, ia tidak merubah status sementara ini bahawa ada bahagian daripada hadis ini sebagai matruk ataupun batil yang la asalahu dan dihukumi batil oleh Al-Iraqi misalnya. Kerana Syekh Abdul Qadir Jailani menyebutnya dalam kitab Ghunniyah ini, hakikatnya dia datang setelah Imam Al-Ghazali yang mungkin rujukannya sama, iaitu daripada kitab Qutul Qulub. Okey, hadirin wal hadirat hafizakumullah. Lalu disebut pula dekat sini, adapun sembahyang pada malam Ahad itu maka iaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla lailatal ahadi 20 rak'atan yaqra'u fi kulli rak'atin alhamdulillahi marratan wa qul huwallahu ahad 50 marratan wal mu'awwidhataini marratan wastaghfarallaha azza wa jalla 100 marratin wastaghfara li nafsihi wa liwalidayhi marratan wa shalla ala nabi sallallahu alaihi wasallam 100 marratin wa tabarra'a min hawlihi wa quwwatihi waltaja'a ila Allah summa qala ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna adama safwatullahi wa fitratuhu wa ibrahima khalilullah wa Musa
kalimullah wa Isa ruhullah wa Muhammadan habibullah kana lahu min thawabi bi'adadi man da'a lillahi waladan wa man lam yad'u lillahi waladan wa ba'athahu Allah azza wa jalla yaumal qiyamati ma'al aminin wa kana haqqan 'ala Allah ta'ala ay yudkhilahul jannata ma'an nabiyyin. Artinya barang siapa sembahyang pada malam Ahad 20 rakaat padahal membaca ia pada tiap-tiap rakaat itu akan alhamdulillah surah Al-Fatihah sekali dan kul huwallahu ahad 50 kali dan kul a'udzu birabbil falaq sekali dan kul a'udzu birabbin nas sekali dan mengucap astaghfirullah 100 kali dan mengucap istighfar bagi diri dan bagi ibu bapanya 100 kali dan mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam 100 kali dan berlepas ia daripada hilat keupayaan dan kuatnya dan bersandar ia dengan haulullah dan kuatnya, kemudian ia berkata asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna adama saffatullahi fitratuhu wa Ibrahim khalilullah wa Musa kalimullah wa Isa ruhullah wa Muhammad habibullah. Lalu nescaya adalah baginya daripada pahala dengan sebilang-bilang orang yang mendakwa bagi Allah Ta'ala beranak dan berbilang-bilang orang yang tiada mendakwa bagi Allah SWT beranak dan membangkitkan akan dia oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat serta orang yang dapat sentosa dan adalah hak atas Allah Ta'ala bahawa memasukkan akan dia ke dalam syurga serta sekalian Nabi. Iaitu apa? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksud dia tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa asyhadu anna Adam ila akhirih. Jadi ini hadis ini rawahu yang meriwayatkannya Abu Musa Al-Madini bi ghairi isnad dengan tanpa isnad. Maka hukum Al-Iraqi menghukumkan wahwa munkarun dan dia hadis munkar. Dalam bab ini kita tinggalkanlah, tidak kita amalkan. Tapi Syekh Abdul Samad Al-Bani menukilkan daripada kitab Ihya Ulumuddin dan juga tersebut dalam kitab Ghuniyah yang berasal daripada Qutul Qulub karangan Syekh Abu Talib Al-Makki. InsyaAllah kita tunggu Qutul Qulub karangan Syekh Abu Talib Al-Makki ini segera ditahqiq dan nanti boleh insyaAllah kita jadikan ia sumber. Adapun sembahyang, maksud dia sumber tu rujukan, sumber rujukan untuk kita cek. Adapun sembahyang pada malam Isnin maka iaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla lailatal isnaini arba'a raka'atin qara'a fi rak'atil ula alhamdulillah wa qul huwallahu ahad 10 marratin wa fi rak'atis tsaniyati alhamdulillahi marratan wa qul huwallahu ahad 20 marratan wa fi salisati alhamdulillahi marratan wa qul huwallahu ahad 30 marratan wa fi rabi'ati alhamdulillahi marratan wa qul huwallahu ahad 40 marratan summa yusallimu wa qara'a qul huwallahu ahad 75 marratan wa astaghfarallaha li nafsihi wa liwalidayhi 75 marratan wa salla ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 75 marratan summa yas'alullaha ta'ala hajatahu kana haqqan 'ala Allahi an yu'tiyahu su'alahu wa hiya tusamma salatul hajati. Maksud dia hadis ini, barang siapa yang sembahyang pada malam Isnin 4 rakaat padahal ia membaca pada rakaat yang pertama alhamdulillah surah Fatihah sekali dan kul huwallahu ahad 10 kali dan pada rakaat yang kedua alhamdulillah dan kul huwallahu ahad 20 kali dan pada rakaat yang ketiga alhamdulillah sekali dan kul huwallahu ahad 30 kali dan pada rakaat yang keempat alhamdulillah sekali kul huwallahu ahad 40 kali, kemudian maka memberi salam dan membaca ia kul huwallahu ahad 70 kali, 75 kali dan mengucap istighfar bagi dirinya dan bagi ibu bapanya 75 kali
dan mengucap selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam 75 kali, kemudian maka meminta akan Allah Taala akan hajatnya, nescaya adalah hak atas Allah Taala bahawa memberi akan dia yang dipintanya itu, dan iaitu dinamakan akan dia sembahyang hajat. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Musa Al-Madini dengan tanpa isnad, maka dia hadis yang mungkar. Maka kita tidak mengamalkan dia juga. Lalu dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi, iaitu man shalla lailatal isnaini rak'ataini yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabi wa qul huwallahu ahad 15 marratan wa qul a'udzu birabbil falaq 15 marratan wa qul a'udzu birabbin nasi 15 marratan wa yaqra'u ba'da taslimi 15 marratan ayatal kursi wa yastaghfirullaha ta'ala 15 marratan ja'alallahu 'azza wa jalla ismahu fi ashabil jannati wa in kana min ashabin nar wa ghafara lahu dhunubas sirri wa dhunubas alaniyati wa kataba lahu bi kulli ayatin qara'aha hajjatan wa umratan wa in mata ma bainal isnaini wal isnaini mata syahidan. Sampai macam tu. Hadis ini rawahu sahibul qut, telah meriwayatkannya kitab Qutul Qulub. Dan waqad akhadna bima harrarahu sahibul ittihaf. Dan telah kami ambilkan, jadikan dengan apa yang dicatat oleh pemilik kitab Ittihaf fi Sadal Muttaqin. Jadi kalau dia kata mungkar, kita tak pakailah. Artinya barang siapa sembahyang pada malam Isnin 2 rakaat padahal membaca ia pada tiap-tiap rakaat akan surah Al-Fatihah dan kul huwallahu ahad dan kul a'udzu birabbil falaq dan kul a'udzu birabbin nas 15 kali, dan apabila memberi salam ia maka membaca ia ayat Al-Kursi 15 kali dan mengucap istighfar 15 kali, nescaya Allah menjadikan namanya tersurat di dalam golongan ahli syurga, walaupun pada mulanya namanya ada dalam golongan ahli neraka, dan mengampuni Allah akan segala dosanya yang rahsia dan segala dosanya yang nyata, dan Allah menulis baginya dengan setiap ayat yang ia baca akan pahala haji dan umrah. Dan jika seandainya ia mati di antara hari Isnin itu dengan hari Isnin yang berikutnya, nescaya mati ia dalam keadaan syahid. Adapun sembahyang pada malam Selasa, maka iaitu sabda Nabi SAW, man shalla lailatal thulatsa'i rak'ataini yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabi marratan wa inna anzalnahu wa qul huwallahu ahad sab'a marratin a'taqallahu raqabatahu minan nari wa yakuna qaidahu wa dalilahu ilal jannah. Hadis ini rawahu Abu Musa Al-Madini bi ghairi isnadin, dengan tanpa sanad, wa huwa munkar. Maka hadis munkar menurut Al-Iraqi dalam bab ini kita tinggalkanlah. Artinya barang siapa sembahyang pada malam Selasa 2 rakaat padahal ia membaca pada tiap-tiap rakaat akan alhamdulillah surah Fatihah sekali dan inna anzalnahu dan kul huwallahu ahad 7 kali, nescaya memerdekakan oleh Allah akan tengkuknya daripada api neraka dan menjadilah ia sebagai pemandunya dan petunjuknya ke dalam syurga. Adapun sembahyang pada malam Rabu, maka iaitu sabda Nabi SAW, man shalla lailatal arbi'i 6 raka'atin bisalasi taslimatin yaqra'u fi kulli rak'atin ba'dal fatihatil kitabi kul alhamdu Allahumma malikal mulki ila akhiril ayat. فإذا فرغ من صلاته يقول 70 مرة جزا الله عنا محمدا ما هو أهله غفر الله ذنوبه 70 سنة وكتب له براءة من النار. رواه Abu Musa Al-Madini. Hadis dhaif jiddan, sangat-sangat dhaif. Sangat-sangat dhaif. Jadi ini juga perlu dikaji lagi untuk sanadnya di dalam kitab-kitab hadis untuk dinilai.
Okey, lalu artinya barang siapa sembahyang pada malam Rabu 6 rakaat dengan 3 salam padahal membaca ia pada tiap-tiap rakaat, kemudian daripada surah Al-Fatihah akan ayat Qulil Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'u mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Surah Al-Imran. Dan apabila selesai dari persembahyang maka mengata ia 70 kali jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahluh. Nescaya mengampuni Allah Ta'ala akan segala dosanya 70 tahun dan menyuratkan baginya kelepasan daripada api neraka. Hadirin wal hadirat awizakumullah. Dan sabda Nabi SAW, Man salla laylatal arbi'i rak'ataini yaqra'u fil ula fatihatal kitab marratan wa qul a'udzu birabbil falaq 10 marratin wa fis saniyati fatihatal kitabi wa qul a'udzu birabbin nasi 10 marratin summa idza sallama istaghfarallaha 10 marratin summa yusalli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam 10 marratin nazala min kulli sama'in sab'una alfi malakin yaktubuna sawabahu ila yaumil qiyamah. Rawahu Abu Musa Al-Madini Al-Iraqi. Menurut takhrij Iraqi. Artinya barang siapa sembahyang pada malam Rabu 2 rakaat, padahal membaca pada rakaat yang pertama akan surah Al-Fatihah sekali dan Qul a'udzu birabbil falaq 10 kali, dan pada rakaat yang kedua surah Al-Fatihah dan Qul a'udzu birabbin nas 10 kali, dan apabila selesai memberi salam ia maka mengucap astagfirullah 10 kali, kemudian maka mengucap salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam 10 kali, nescaya turun daripada tiap-tiap langit 70,000 malaikat padahal menyuratkan mereka itu akan pahalanya itu hingga hari kiamat. Ini juga tidak jelas sanad dia. Cuma diriwayatkan oleh Abu Musa Al-Madini seperti yang lain-lain wallahu alam. Adapun sembahyang pada malam Khamis maka iaitu sabda Nabi SAW, Man salla lailatal khamisi ma bainal maghribi wal isya'i rak'ataini yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabi marratan wa ayatal kursiyyi 5 marratin wa qul huwallahu ahad 5 marratin wal mu'awwidhataini 5 marratin fa idza faragha min salatihi istaghfarallaha 15 marratan wa ja'ala thawabahu liwalidayhi faqad adda haqqa walidayhi alayhi wa in kana haqqan lahuma wa atahu Allah ta'ala ma yu'ti siddiqina wa syuhada. Hadis rawahu Abu Musa Al-Madini wa Dailami. Dan ini hadis wa huwa munkarun au dha'if jiddan. Hadis munkar dan dha'if jiddan ini juga kita tinggalkan. Jadi tinggalkan. Maksudnya hadis dia apa? Artinya barang siapa sembahyang pada malam Khamis antara Maghrib dan Isyak 20 rakaat padahal membaca pada tiap-tiap rakaat akan surah Al-Fatihah sekali dan ayat Al-Kursi 5 kali dan Qul Huwallahu Ahad 5 kali dan surah Al-Falaq 5 kali dan surah An-Nas 5 kali, maka apabila selesai daripada sembahyang maka mengucap astagfirullah 15 kali dan menjadikan ia akan sawab, iaitu pahalanya itu bagi kedua ibu bapanya, maka sesungguhnya telah membayar ia akan hak ibu bapanya atasnya, dan jika ia asi derhaka akan keduanya sekalipun dan memberi Allah Ta'ala akan dia barang yang memberi ia akan siddiqin dan syuhada. Ni. Okey, adapun sembahyang pada hari Jumaat, pada malam Jumaat itu maka iaitu sabda Nabi SAW, Man salla lailatal jumu'ati bainal maghribi wal isya'i isnatai asyarata rak'atan yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabi marratan wa qul huwallahu ahad 11 marratan faka'annama Abdullah abadallah ta'ala isnatai asyarata sanatan bisyami nahariha wa qiyami lailiha. Hadis ini hadis batilun la asla lahu. Hadis yang batil, tidak ada sandaran baginya, seperti yang ditakhrij
oleh Al-Imam Al-Hafiz Al-Iraqi. Maksud dia barang siapa sembahyang pada malam Jumaat antara Maghrib dan Isyak 12 rakaat padahal membaca pada tiap-tiap rakaat akan surah Al-Fatihah sekali dan Qul Huwallahu Ahad 11 kali, maka seolah-olah ia berbuat ibadat akan Allah Ta'ala 12 tahun dengan puasa pada tiap-tiap harinya dan sembahyang semalam-malamnya. Ini hadir wal hadir hafizakumullah. Jadi hadis dia batil la asalahu, tidak ada asal baginya. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla lailatal jumu'ati salatal isya'il akhirati fi jama'atin wa shalla rak'atai sunnati summa shalla ba'dahuma 'asyara raka'atin qara'a fi kulli rak'atin alhamdulillahi wa qul huwallahu ahad wal mu'awwidhataini marratan summa autara bi salasi raka'atin wa nama ala jambihi al-aymani wa wajhuhu ila al-ka'bati faka'annama ahya lailatal qadri. Rawahu Dailami, hadis dhaif. Ini hadis yang dhaif menurut Ittihafiz Sadal Mutakin. Dailami kitab dia Musnadul Firdaus. Kalau dhaif, macam saya kata, itu adalah hadis yang diamalkan sebagai fadailul a'mal sahaja. Ini artinya barang siapa sembahyang pada malam Jumaat akan sembahyang Isyak yang akhir di dalam berjamaah dan sembahyang ia 2 rakaat sunat, kemudian daripada fardu Isyak, kemudian maka sembahyang ia kemudian daripada keduanya 10 rakaat padahal ia membaca pada tiap-tiap rakaat akan alhamdulillah surah Al-Fatihah dan Qul Huwallahu Ahad sekali dan Qul A'udzu Birabbil Falaq sekali dan Qul A'udzu Birabbin Nas sekali, kemudian maka sembahyang witir ia dengan 3 rakaat dan tidur ia atas lembungnya yang kanan janibil ayman sini dan mukanya menghadap kiblat, maka seolah-olah menghidupi ia malam Lailatul Qadar, yakni seolah-olah ia berbuat ibadat pada malam Lailatul Qadar. Ini hadis dhaif. Adapun sembahyang pada malam Sabtu, maka iaitu sabda Nabi SAW, man shalla lailatas sabti bainal maghribi wal isya'i isnata asyarata rak'atan bunya lahu qasrun fil jannati wa ka'annama tasaddaqa ala kulli mu'minin wa mu'minatin wa tabarra'a minal yahudi wan nasara wa kana haqqan 'ala Allahi ay yaghfira lahu. Iaitu barang siapa sembahyang pada malam Sabtu pada antara Maghrib dan Isyak 12 rakaat, nescaya diperbuat baginya mahligai di dalam syurga dan seolah-olah ia memberi sedekah atas segala orang yang mukmin, laki-laki dan mukminat perempuan, dan lepas daripada Yahudi dan Nasrani, dan adalah hak atas Allah Ta'ala bahawa mengampuni baginya.
Bagi yang ini tuan-tuan puan adalah menurut Iraqi, Al-Hafiz Al-Iraqi, lam ajid lahu aslan wa awradahu sahibul Quds, seperti disebutkan oleh Murtada Az-Zabidi, yaitu menurut Iraqi tidak ditemukan baginya sumber dia, asal sama sekali, dan telah menyebutkan hadis ini oleh pengarang kitab Qutul Qulub di dalam kitabnya Qutul Qulub. Jadi dia tidak takhrij. Kesimpulan yang boleh dapat saya simpulkan untuk tuan-tuan dan puan hadirin wal hadirat hafizakumullah sekaliannya. Jadi tentang hadis-hadis bagi solat yang telah saya sebutkan, ini apa kesimpulannya? Kesimpulannya tuan-tuan dan puan adalah bagi hadis yang hanya dhaif, tidak sampai munkar, tidak sampai yang dhaif jiddan ataupun yang dianggap batil, dan tidak ditemukan jalur lain atau sumber lain, tidak ditemukan khilaf di dalam takhrij hadis tersebut, maka kita tidak beramal dengannya, kita tinggalkan dia. Ini kalau disebutlah contoh dia yang telah saya sebutkan tadi. Tapi kita tidak mengingkari, menganggap bahawa Imam Ghazali ini sesat atau Syekh Abdul Samad Al-Falimbani ini sesat. Kerana apa? Kerana mereka menukil dari kitab yang datang sebelumnya, yang kemungkinan ulama yang datang sebelumnya itu mungkin dia tidak menilai atau tidak mengkaji sanad hadis tersebut. Dan seumpama hadisnya itu adalah hadis dhaif yang biasa sahaja, maka seperti yang disebutkan oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah di dalam kitab Al-Azkar dan juga banyak sumber-sumber lain, hukumnya adalah boleh diamalkan dalam fadailul a'mal, tidak di dalam akidah, bukan di dalam bab menghalalkan dan mengharamkan satu perkara. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Jadi ini adalah sandaran dan manhaj yang telah ditetapkan oleh para ulama. Walau bagaimanapun, sedangkan Ustaz, kalau dah tahu tadi ada hadis yang mungkar, hadis yang batil, kenapa Ustaz nak baca pula di dalam pengajian ini? Kita kena lompat je lah. Contoh dia ada yang berpendapat macam tu. Saya jawabkan tak boleh macam tu. Kerana kita ilmiah, manhaj akademik, kita baca dan kita sebut, kita kata apa yang ada. Kalau kita nilai, kita kata ini penilaian saya berdasarkan ijtihad saya seperti ini. Selesai, titik. Jadi itu namanya judgement secara akademik. Dan kita tak boleh tipu. Kalau seorang itu nukil dari seseorang dan dia menyatakan seperti itu, kita tak boleh kona pula. Kita kata, oh dia berdusta. Tak boleh. Oh dia ni neutralizekan hadis yang palsu. Bukan, tak boleh macam tu. Kalau palsu sekalipun, kalau ada komentar ulama, dia kata bahawa hadis ini, lafaz dia seperti ini adalah maudhu' yang palsu. Akan tetapi esensi atau maknanya adalah sahih. Maksud dia, ialah hadis ni hadis palsu lah. Tapi berdasarkan sumber-sumber lain, dia tidak menafikan kebenaran isi apa yang mesej yang disampaikan. Maka dalam hal ini, dia kena sebutlah. Ini yang dikatakan ulama. Ulama sebut seperti itu. Wal ma'nahu sahihun. Contohnya seperti Al-Imam Mula Ali Qari. Dia Mula Ali Qari ni dia ada kitab hadis-hadis maudhu'. Hadis-hadis yang disebut di dalam kitab tasawuf disebut, dikumpul. Iraqi ini seorang sufi. Seorang sufi juga muhaddis, alim, mazhab Hanafi, bermazhab Maturidi secara akidah. Seorang sufi. So dia sebut dalam kitab dia, hadis ini adalah hadis maudhu'. Dia masukkan al-asrar al-marfu'ah.
Hadis ini hadis maudhu', dia kata. Bila dah kata hadis maudhu', rasa dia ulas kat bawah tu. Dia ulas, dia kata, tapi makna dia sahih. Walakin maknahu sahih. Kenapa sahih? Kerana bersandarkan pada ayat ini atau berdasarkan kepada hadis yang lain dengan makna yang seperti ini. Kalau ini yang dimaksud, tak ada masalah. Tapi janganlah hadis itu hadis palsu lah. Tetap kita kata palsu. Kita tak kata dari palsu jadi sahih, tidak. Tapi makna dia sahih. It's not to neutralize the hadis, no. Jadi kena faham perkara ini. Kita kena ilmiah, kena jujur, tak boleh tipu dalam bab ini. Hadir wal hadir afidakumullah. Begitu juga apabila orang membaca hadis, dia sebut seperti itu, kita baca teks, kita kena jujur, ambil awal sampai akhir, jangan potong-potong. Orang awam mungkin tak nampak sebab mereka tak kaji. Mereka mungkin tidak memiliki alat yang cukup untuk membaca. Tapi ulama-ulama, mereka ada ilmu. Mereka kalau rajin akan buka kitab dan baca the whole context, dan diorang akan temukan. Dan ini yang penting untuk diketahui. Hadirin rahadra hafizakumullah. Jadi seperti saya dalam bab ini, saya kena baca semua. Dan saya sebut nilai bila saya kata hadis ini batil, hadis inilah selalu berdasarkan apa yang termaktub di dalam kitab ini. Disebut oleh pentahqiq iaitu Syekh Ahmad Fahmi Zamzam yang ditakhrij oleh Al-Iraqi, Al-Ittihafu Sadatil Muttaqin oleh Murtada Az-Zabidi. Jadi saya hanya memanjangkan lidah mereka, meneruskan apa yang mereka katakan. Lalu diterima atau tidak, itu adalah ketentuan hak masing-masing. Mereka dapat menilai. Hadirin wal hadar hafizakumullah. Dan perkara ini juga amalan solat ini, setahu saya di dalam ilmu tariqah dan tasawuf pada hari ini dah memang tidak diamalkan. Tidak diamalkan yang bab ini. Hadirin wal hadra hafizakumullah. Tapi kita mengamalkan solat sunat rawatib dengan banyak. Itu of course kita hidupkan. Dan insyaAllah kita naktafi bihadzal qadar. InsyaAllah pada minggu hadapan kita akan masuk pada cabang yang ketiga, pada menyatakan sembahyang yang berulang-ulang dengan sebab berulang-ulang tahun. Segala salah silap saya mohon maaf sebesar-besarnya. Aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.